Pendaftaran pengundi 18 tahun belum dilaksanakan. Pengerusi Suruhan Jaya Pilihan Raya SPR, Dato' Azhar Azizan Harun dalam satu kenyataan pagi tadi menjelaskan pendaftaran pengundi 18 tahun akan dilaksanakan selepas segala proses mengenainya selesai. Menurut Dato' Azhar Azizan, pendaftaran pengundi 18 tahun akan dibuat serentak dengan pendaftaran pemilih secara automatik. Antara proses yang perlu diselesaikan ialah penyediaan pindaan kepada peraturan pilihan raya kurungan pendaftaran pemilih 2002 dan undang-undang lain yang berkaitan, penyediaan prosedur operasi standard SOP serta penyediaan sistem dan infrastruktur. Menurut Dato' Azhar Azizan, SPR dari semasa ke semasa akan mengeluarkan kenyataan media rasmi untuk sebarang perkembangan terkini. Orang ramai turut diminta merujuk terlebih dahulu kepada SPR bagi mengelakkan penularan berita palsu.